Nama di Budi, Farisha Jati Binti Matisha dan di sini saya berada di sekolah. Sekolah menangkan saya sebagai Dato'. Awak semua tahu tak apa yang dia bersikap apa? Apa yang cakap pasal daripada Dato' ya? Haa, inilah tajuk saya nak ungkapkan dalam video ni. Cara ringkasnya, biodiversity merupakan kemas saintifik yang merangkumi semua jenis kehidupan termasuklah haiwan, tumbuhan dan juga manusia. Satu pentingan biodiversity, maksudlah ianya merupakan 80% daripada punca air yang diberikan kepada seluruh rakyat Malaysia. Sampai itu, tumbuhan-tumbuhan yang ada dapat menyimpan sebanyak 85% daripada kandungan karbon dioksida yang ada di negara ini. Agaknya, ada ke biodiversity dekat Perak? Mestilah ada. Bukankah 47% daripada keluasan Perak merupakan hutan simpanan kekal? Saya berikan satu contoh. Saya katakan Kuala Recreational Forest ataupun Hutan Limau Kuala Lumpur yang terletak di Tapah Perak. Uniknya hutan limau ini, hutan ini merupakan habitat bagi rama-rama kebangsaan kita iaitu rama-rama Rajah Brooks, Bird Queen ataupun nama saintifiknya Rhodanoptera Brookiana. Hutan ini juga terdapat sebatang sungai yang bernama Sungai Batang Padang. Sungai yang mengalir dari puncak Cameron Highland ini memberikan banyak manfaat seperti mengairi kawasan pertanian di sekitarnya. Kemusnahan biodiversiti memberikan banyak impak negatif kepada alam kita dan juga kita. Apakah punca-punca kemusnahan biodiversiti ini? Apabila kita membincang tentang jenis dan alam semula tadi, perkara pertama yang kita akan memikirkan mesti pelembagaan harapan. Ya, betul. Penyebaran tanpa kawan akan menyebabkan kehilangan habitat bagi haiwan yang hidup di dalam hutan. Bukan itu juga, pembuangan sisa toksik ke dalam lautan, sungai maupun tasik menjadi punca utama kepada pencemaran air yang mengundang pada kekurangan makanan-makanan kepada hidupan yang lain. Walaupun begitu, kita masih dapat menyelakkan perkara ini daripada berlaku. Betulnya, kerajaan perlulah mengetatkan undang-undang alam sekitar dan pada masa yang sama mengadakan kempen kesedaran kepada masyarakat Malaysia. Selain itu, ibu bapa dan guru hendaklah mendedahkan tentang kepentingan biodiversiti kepada anak-anak dan murid-murid supaya mereka menghayati dan bersyukur dengan alam sekitar yang dianugerahkan kepada mereka. Ha! Sekarang, awak semua dah tahu super sedikit tentang biodiversiti kan? Jadi, marilah kita sama-sama menjaga alam sekitar kerana ia juga memberikan banyak manfaat kepada kita. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Ciao.